أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما يالله tak sama lah. Kerana lelaki dia nak pada perempuan, perempuan nak pada lelaki. Yang tu tu lah pertama tak sama. Kalau lelaki berkenan kat lelaki, jam. Rosak. Dan perempuan berkenan kat perempuan, rosak. Dan ini, dan kemudian kemampuan lelaki juga kadang-kadang ya dia tak sama. Lelaki sebab tu tak ada hadis yang mana Nabi kata bila-bila masa isteri minta, suami kena beri. Walaupun hakikatnya demikian, tapi kerana dari segi fizikalnya tak boleh, macam tak mungkin suami dari segi biologinya tak mungkin bila-bila dia boleh bagi, melainkan dia nak kena ada kehendak dia. Kerana lelaki ni lain, wanita dia boleh beri bila-bila, tapi lelaki dia tak boleh, melainkan dia sendiri nak ada kena ada kehendak. Sebab itu bila lelaki tak berkemampuan, dia tak boleh bagi kehendak tu, suami berhak, isteri berhak meminta pasakh ataupun meminta supaya ditamatkan perkahwinan.